Tahan. Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai ketiga di kategori intern ada Sub yang berpasangan dengan Rahma yang akan melawan pasangan Sub. 1-0 UU Servis. Su servis 0-1. Satu sama. Satu sama. Satu sama. Satu sama. Poin 2-1. 1-2. Poin 2 sama. 3-2. Poin 4-2. Lima dua. 2-5. Poin 3-5. Empat lima. Enam empat. Servis kedua. Tiga. Enam empat. Tujuh empat. Poin 5-8 6-8. Poin 7-8. Ya, servis. Di luar poin
8 sama. Marah. 8 sama. 8 sama. 8 sama. 98. Oi, 108. 108. 8-10. 12-8. 13-8. 8-13. 10-13. 11-13. 12-13. 12-13. 13 poin. 14. 13-14. 13-14. 14 sama. 18-14. 19-14. 20-14. 21-14. 23-14. 24-14.
Di dalam poin 2 25-14. Poin 26-14. Poin 22-14. 27-14. Poin 28-14. Poin 29. Tiga servis 14-29. Servis kedua 29-14. Di paling dengan pasangan 8 skor 30.